180 kita combo pergi A45S. Ha, dia punya dealer kereta dia. Ha tu, Naza Motor. Kalau korang nak beli kereta tak tahu nak beli kat mana, korang pergi Naza Motor, nanti dia hantar body kit, aku yang akan pasang. Korang jangan risau. Malah nak cakap lah, kereta terlampau banyak dekat sini. So, kepercayaan customer dekat kita tu macam mana? Tu korang nampak tu kat dalam tu tu tu. Ha tu walk in. Ha itu pun dah boleh dah terjegatlah. Belakang macam biasalah sebab dia A180, tapi dia kereta ni AMG. AMG belakang kita tak tukar bumper, dia tukar diffuser, rear blade. Ha, lepas tu kita tambah dengan spoiler. Spoiler ni A45S, bukan A35. Selalu orang jual lah, aku tengok A35 yang tajam muncung tu. Tak lawa. Ini baru nice. A45S punya spoiler. Sekali dengan logo lah kita pasang. Settle. Logo warna hitam. Barulah boleh bergaya jiwa nak muda. Kereta macam ni. Orang kereta buruk-buruk pasal ni. Tentanglah situ motorsport. Situ motorsport ni aku boleh cakap confirm. Awesome. So macam biasa, biar tak cedek, asalkan bijak memilih situ motorsport ni. Weh. Bruh.